Salam sejahtera dan apa khabar semua? Adakah anda selalu berasa keliru semasa anda hendak memilih pakej polishing untuk kereta anda? Hari ini saya akan membantu anda memahami beberapa perkara yang boleh membantu anda membuat pilihan yang lebih bijak. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube kami untuk tajuk detailing seperti ini. Jom kita mulakan. Kedai-kedai detailing mempunyai pakej polishing mereka tersendiri. 1 layer polish, 2 layer polish, 3 layer polish, 4 layer polish, crystal polish, diamond polish, platinum polish, basic polish, advanced polish, premium polish, executive polish, glaze polish, signature polish, polish dan wax, dan macam-macam pattern yang lebih dari badminton lagi. Kesemua itu memang menggelirukan. Saya akan terang perbezaannya dalam video ini dan memberi anda tips, dan saya harap ia boleh membantu anda dalam membuat pilihan yang lebih bijak. Anda cuma perlu memahami paint cleaning versus paint correction. Terdapat pelbagai jenis pakej polishing yang terdapat di pasaran seperti yang saya sebutkan tadi. Tetapi, hanya dua komposisi utama yang anda perlu tahu, paint cleaning dan paint correction. Paint cleaning adalah kaedah polishing yang menggunakan all-in-one polisher ataupun cleaner wax yang menggilapkan kereta. Jenis all-in-one polisher ini selalu digunakan untuk membesa kotoran di liang cat kereta, buang cala-cala yang halus dan mempunyai wax untuk meningkatkan gloss kereta. Paint correction adalah proses untuk menghilangkan kebanyakan kecacatan di kereta dan menambahkan kekilauan cat. Di sini, saya telah membuat demonstrasi untuk membandingkan kedua-dua praktis ini dan anda boleh lihat perbezaannya sendiri. Bahagian kiri ini, saya telah menggunakan produk all-in-one polish untuk menggilapkan kereta. Ini dirujuk sebagai paint cleaning. Cala yang halus sudah kurang, tapi cala yang dalam tidak disingkirkan. Bahagian ini juga kelihatan lebih terang kerana kandungan waxnya. Bahagian kanan ini pula, saya menggunakan polish abrasive untuk menyingkirkan kecacatan di cat kereta. Ini dirujuk sebagai paint correction. Setelah itu, barulah wax disapu di atas permukaan ini untuk meningkatkan glossnya. Perbezaan ini bukan sekadar penggunaan produk yang berlainan. Paint correction memerlukan masa yang lebih lama dan kemahiran yang lebih tinggi. Dan masa itu emas. Jadi jika anda inginkan hasil seperti ini, kosnya lebih tinggi. Jika kereta anda tidak mempunyai banyak cala, mungkin anda hanya perlu servis seperti paint cleaning. Duit yang anda jimat tu bolehlah belanja saya makan kerana saya kongsikan rahsia ini kepada anda. Jadi mengapa ada pakej yang 2 layer, 3 layer, 4 layer, 5 layer polishing? Layer-layer ini patut digelarkan sebagai step ataupun langkah, bukan layer. Polishing itu hanya di permukaan clear coat, 1 layer sahaja. Ini bukan macam kuih lapis, lebih berbaloi. Berbaloi itu. Sebenarnya, paint correction memerlukan masa yang lama dan bukan semua orang boleh menunggu lama untuk kereta disiapkan ataupun mahu bayar kos yang lebih tinggi. Dulu, sebelum ciptaan dua action polisher, penggunaan rotary adalah sesuatu yang lebih bergantung kepada kemahiran detailer. Kemungkinan besar ia memerlukan langkah ataupun step yang lebih banyak untuk menghasilkan kerja yang sempurna. Tapi selepas dua action polisher diperkenalkan, penyelesaiannya lebih senang jika dibandingkan dahulu. Kini, kebanyakan kedai masih menggunakan istilah seperti 2 layer, 3 layer, 4 layer untuk mempromosikan servis yang berlainan untuk bajet yang berlainan. Tetapi ada juga yang menganggapkan layer sebagai claying ataupun tar removing, polishing dikirakan sebagai 1 layer dan wax juga dianggapkan sebagai 1 layer. Semakin banyak layer tidak bermaksud lebih cala yang akan disingkirkan. Tip pertama, tanya soalan seperti ini. Bolehkah anda terangkan proses yang terlibat dari mula hingga akhir pakej ini? Apakah yang saya boleh jangka ataupun expect dari servis ini? Soalan ini bukan sahaja membantu anda dalam memahami proses yang akan dikendalikan. Ia juga akan memaksa pihak yang memberi servis ini untuk menerangkan ataupun menunjukkan apa yang dijual kepada anda. Contohnya, sebagai seorang detailer, langkah asas yang kita lakukan tak kira paint cleaning ataupun paint correction yang kita buat adalah: pertama, kita akan mencuci kereta. Kedua adalah proses clay dan menyingkirkan tar spots. Seterusnya, barulah kita mula untuk polish kereta. Sebelum apa-apa jenis polishing, debu-degil yang tidak boleh disingkirkan oleh cucian semata-mata dan tar iaitu minyak jalan raya haruslah dibuang.
Jika tidak, debu halus dan tar ini boleh menyebabkan kesan cala yang tidak diingini kepada kereta anda. Jadi tidak kira apa pakej yang anda inginkan, claim dan tar remover tidak seharusnya diketepikan. Tip yang kedua, terutamanya jika anda ingin memilih pakej polishing yang lebih premium ataupun yang menyingkirkan lebih cala. Perhatikan lampu yang ada di kedai detailing itu. Lampu adalah perkara yang amat penting dalam detailing. Jika kita tidak boleh lihat dengan jelas kecacatan yang berada di cat kereta, maka kita tidak boleh menyingkirkannya. Di dalam bidang detailing, terdapat dua jenis lampu yang kita gunakan, fluorescent floodlight dan spotlight. Masing-masing seharusnya mempunyai suhu warna yang berbeza. Di sini, anda boleh lihat kecacatan dari cahaya lampu fluorescent. Cat ini kelihatan elok bawah cahaya ini. Tetapi, jika saya menutupkannya dan pasangkan lampu spotlight kuning, semua kecacatan nampak lebih menyerah dan jelas. Ini kerana cahaya mempunyai wavelength dan spektrum yang berlainan. Sinaran dan pantulan cahaya juga akan dipengaruhi oleh jenis sumber cahaya yang digunakan. Jika anda pernah meletak kereta di bawah tiang lampu jalan raya, anda boleh perhatikan kecacatan yang berada di atas kereta anda dengan lebih jelas. Ini adalah kerana lampu jalan raya agak dekat dengan spektrum cahaya yang sesuai untuk detailing. Jadi, jika anda hendak servis yang profesional, pastikan lampu di kedai mempunyai dua setting lampu yang saya sebutkan tadi. Selain itu, anda juga boleh memerhatikan pad yang digunakan oleh kedai. Pad seharusnya bersih dan bukan dalam keadaan yang kotor. Kondisi pad yang kotor hanya akan memburukkan proses polishing. Saya harap apa yang saya sebutkan tadi boleh membantu anda dalam membuat pilihan yang lebih bijak. Jika anda mempunyai soalan yang lanjut berkenaan dengan detailing, anda boleh komen di bawah. Jangan lupa untuk subscribe channel kami. Okay, thanks, bye! Sekarang masa untuk kita belajar makan kuih lapisan dengan cara yang betul. So Henry, cara yang betul bukanlah ambil kuih dan makan semua dalam mulut. Itu one step tu. Apa? Kan, bukan one step. Makan kuih lapis tak boleh one step. You expert. Makan kuih, you kena kopek satu lapis dengan satu lapis. Okay? By step detailing tu. Step by step detailing. Oh, ini step 1. Car wash. Betul, car wash. So step kedua, kopek lapisan yang kedua. Ini clay lah. Ataupun orang panggil water polish. Kalau itu water polish. Mana aku tahu. Apa tu chemical wash? Itu you ajar. Video yang seterusnya.